Hai semua, pernah tak anda terfikir, kenapa ya dunia kita ni penuh dengan macam-macam jenis tumbuhan dan haiwan yang sangat berbeza antara satu sama lain? Kali ini, jom kita bongkar rahsia di sebalik kenapa kehidupan di planet kita ni begitu pelbagai. Soalannya nampak mudah kan? Kenapa kaktus boleh hidup elok je kat padang pasir yang panas terik, tapi kalau letak kat hutan hujan mesti mati? Dan kenapa pula kita tak akan jumpa beruang kutub tengah lepak kat pantai-pantai Malaysia? Sebenarnya, misteri ini ada jawapan yang sangat logik. Jawapannya ada pada empat faktor fizikal utama ini. Empat faktor inilah yang jadi macam blok binaan asas untuk semua kehidupan di bumi. Jadi, jom kita siasat satu persatu macam mana setiap satu ini membentuk dunia di sekeliling kita. Okey, petunjuk pertama kita ialah bentuk muka bumi. Ini benda paling asas. Rupa bentuk dan ketinggian sesuatu kawasan daratan itu sendiri dah boleh tentukan siapa, atau apa yang boleh hidup kat situ. Cuba bayangkan, dekat kawasan tanah pamah yang rendah kita akan nampak hutan yang tebal, makanan pun banyak, jadi haiwan besar macam gajah dan harimau boleh hidup senang. Tapi, bila kita mula mendaki ke tanah tinggi, semuanya berubah. Udara makin nipis, suhu makin sejuk dan ini memaksa tumbuhan jadi lebih kecil dan lasak. Haiwan yang tinggal kat sana pun memang dah disesuaikan untuk hidup kat kawasan pergunungan. Nah, ini contoh paling jelas bila kita bandingkan dua banjaran yang berbeza. Kak banjaran Crocker di Malaysia, kita boleh jumpa orkid dan beruang madu. Sebaliknya, kak banjaran Himalaya yang jauh lebih tinggi dan sejuk, kita akan jumpa pokok pine dan haiwan ikonik macam yak dan harimau bintang salji. Ketinggian dan lokasi memang betul-betul membentuk ekosistem yang sangat unik. Seterusnya, jom kita gali lebih dalam sikit. Kita nak tengok dua lagi bahan binaan utama, saliran dan tanah. Apa yang berlaku di bawah kaki kita ni sama pentingnya dengan apa yang kita nampak ke atas tanah. Okey, cuba fikir macam mana air bergerak. Kalau kat kawasan bersaliran baik, air mengalir dengan lancar, jadi hutan tebal boleh tumbuh subur. Tapi kalau kat kawasan bersaliran buruk, air akan bertakung dan ini akan mewujudkan ekosistem paya yang sangat unik dengan tumbuhan dan haiwan yang memang dah adaptasi khas untuk hidup dalam atau dekat dengan air. Sekarang kita tengok jenis-jenis tanah pula. Pertama, kita ada chernozem. Ini tanah hitam yang sangat subur. Ia mewujudkan padang rumput yang luas, macam kat kawasan steppe dan jadi habitat sempurna untuk haiwan macam coyote yang perlukan kawasan lapang untuk memburu. Daripada tanah subur, kita beralih ke tanah beku, permafrost. Ini tanah yang beku sepanjang tahun sebab suhu yang terlampau sejuk. Hanya tumbuhan yang paling kental macam lumut je boleh hidup kat sini. Dan inilah yang jadi asas rantaian makanan untuk hidupan liar ikonik macam beruang kutub. Kalau kat gurun pula, kita jumpa aridisols. Tanah ni sangat kering dan berpasir. Sebab itulah tumbuhan macam kaktus kena ada akar yang panjang berjela untuk cari air jauh kat bawah tanah. Ha, ini dah jawab sikit soalan kita tadi kan? Kaktus hidup kat sini sebab ia dah beradaptasi dengan tanah ni. Kalau letak kat tanah hutan hujan yang sentiasa basah, alamatnya lemaslah dia. Danilatosol ni pula selalunya ada kat hutan hujan tropika Walaupun ia tak sesubur yang kita sangka, sebab nutrien cepat diserap tumbuhan, ia mampu menyokong kepelbagaian bio yang sangat tinggi. Pokok-pokok boleh tumbuh jadi gergasi dan jadi tempat perlindungan untuk haiwan macam gajah dan harimau. Bergerak ke hutan yang lebih sejuk ke utara, kita akan jumpa tanih potzol. Ia lebih nipis dan berasid, sesuai untuk pokok konifer macam pokok pine yang daunnya macam jarum tu. Kawasan ini pula jadi tempat haiwan pemangsa seperti lynx dan beruang perang berkeliaran. Dan jenis tanik terakhir untuk hari ini ialah terra rosa. Tanik kemerahan ini biasa kita jumpa kat kawasan beriklim Mediterranean. Ia sangat sesuai untuk pokok renek wangi macam lavender dan rosemary dan jadi habitat untuk haiwan seperti serigala dan helang. Okey, kita dah tengok bentuk muka bumi, saliran dan tanik. Sekarang, kita sampai ke faktor terakhir dan boleh kata yang paling berkuasa, iklim. Iklim ni macam bos besar yang mengawal hampir semua benda lain. Kalau kat iklim gurun panas, keadaannya memang ekstrim. Siang hari panas membahang, malam pula boleh jadi sangat sejuk. Hujan pula hampir tak ada. Keadaan macam ni lah yang paksa hidupan kat sana ada adaptasi yang luar biasa untuk terus hidup jauh berbeza dengan iklim monsun tropika. Suhu panas dan stabil sepanjang tahun, lepas tu ada musim hujan yang lebat. Keadaan yang sangat ideal ni menghasilkan hutan yang subur dan mampu menampung pelbagai jenis hidupan liar, daripada gajah sampailah ke monyet. Iklim Siberia pula sangat mencabar. Musim sejuknya panjang dan sejuknya tu sampai membeku. Ini mewujudkan hutan konifer yang sangat luas yang juga dikenali sebagai taiga. Ia jadi rumah kepada haiwan berbulu tebal macam harimau Siberia yang memang perlukan keadaan sejuk macam ni untuk hidup. Dan akhir sekali, iklim Laurentia yang ada empat musim yang jelas. Iklim macam ni menyokong hutan campuran dengan pokok macam maple yang daunnya bertukar warna pada musim luruh. Ia juga jadi habitat untuk hidupan liar seperti beaver dan chipmunk yang sibuk kumpul makanan untuk bersedia hadapi musim sejuk. Jadi selepas kita tengok keempat-empat faktor ni, apa yang boleh kita simpulkan? Inilah masanya kita cantumkan semua kepingan teka-teki ni. Perkara paling penting untuk kita ingat ialah tak ada satu pun faktor ni yang bertindak sendirian. Sebaliknya, gabungan unik keempat-empat faktor inilah yang mewujudkan habitat yang spesifik. Dan habitat itulah yang menentukan jenis tumbuhan dan haiwan apa yang boleh hidup di sesuatu tempat. Semuanya saling berkaitan dalam satu jaringan kehidupan yang sangat rumit. Sebagai penutup, jom kita fikirkan balik soalan ni. Berdasarkan apa yang kita dah bincangkan, agak-agak boleh tak seekor unta dari gurun panas hidup kat hutan hujan tropika Malaysia? Dan kenapa pula kita takkan jumpa pokok maple yang cantik tu tumbuh di tengah-tengah gurun Arab? Ha, jawapannya sekarang ada pada anda.